Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan membentangkan kesediaan pelajar mempelajari kursus ICEHTR2020 projek menggunakan kaedah elektronik di Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin. Benda ini akan disampaikan oleh saya Nur Hidayah binti Hassan dan Mahirah Rafie. Antara isi kandungan, pengenalan, objektif kajian, sorotan kajian, metodologi, dapatan kajian dan perbincangan. Pengenalan, gelombang virus COVID-19 yang melanda dunia telah menyebabkan pergerakan dan aktiviti yang biasanya berlaku seantero dunia terhenti. Dan ini menyebabkan segala aktiviti pengajaran dan pembelajaran secara konvensional telah ditukarkan kepada e-pembelajaran sepenuhnya. Ini adalah berasaskan kepada saranan kerajaan untuk mengamalkan penjarakan fizikal bagi mengekang virus pandemik, menyokong pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran secara elektronik sepenuhnya. Kursus ICEHTR2020 ini merupakan kursus yang wajib diambil oleh pelajar semester akhir Diploma Perkhidmatan Makanan Amalan Halal. Kursus ini memberi penekanan untuk pelajar menjalankan kajian tentang sesuatu permasalahan dan menyelesaikan masalah tersebut menggunakan ilmu yang dipelajari sepanjang berada di Politeknik. Dan kajian ini dijalankan bagi mengetahui kesediaan pelajar mempelajari kursus ICEHTR2020 secara elektronik. Objektif kajian, mengenal pasti tahap kesediaan pelajar kursus ICEHTR2020 terhadap pelaksanaan e-pembelajaran dan mengenal pasti perbezaan kesediaan pelajar mengikuti pembelajaran kursus ICEHTR2020 terhadap pelaksanaan e-pembelajaran berdasarkan jantina. Sorotan kajian, pelajar perlu mempunyai kemahiran asas menggunakan internet mengikut Hamas Sihis dan Nombazura Sani 2016. Manakala Muhammad Yusri Yahya Arif 2007 mengatakan bahawa pelajar yang mempunyai penguasaan penggunaan komputer telah bersedia untuk belajar menggunakan kaedah elektronik. Manakala Musa 1962 mengatakan pelajar perlu rela untuk belajar dan Muhammad Koharuddin 2004 mengatakan pelajar perlu mempunyai kebolehan belajar secara kendiri. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Mahirah binti Rafie. Seterusnya saya akan menyambung metodologi kajian sehingga ke dapatan kajian dan perbincangan. Kajian ini dijalankan menggunakan persampelan bertujuan ke atas pelajar semester 5 Diploma Perkhidmatan Makanan Amalan Halal yang mengambil kursus ICEHTR2020. Kami menggunakan soal sidik yang diedarkan secara online pada bulan Mac 2020. Instrumen kajian terbahagi kepada dua, iaitu bahagian A merangkumi maklumat responden dan bahagian B berkenaan soalan kesediaan pelajar mempelajari kursus ICEHTR2020 secara elektronik. Kami menggunakan titik skala Likert di dalam soal sidik yang diedarkan. Hasil daripada soal sidik yang diedarkan, dapatan kajian adalah 4 orang pelajar lelaki dan 18 orang pelajar perempuan yang menjawab soal sidik berkenaan. Okey, umur pelajar terdiri daripada umur 20 tahun, 21 tahun dan 22 tahun. Manakala untuk dapatan kajian bagi kemahiran asas menggunakan internet, kami mendapati pelajar lelaki skor min untuk pelajar lelaki adalah lebih tinggi berbanding pelajar perempuan. Begitu juga dengan penguasaan kemahiran komputer. Skor min pelajar lelaki lebih tinggi daripada pelajar perempuan. Manakala untuk kerelaan untuk belajar, skor min untuk pelajar perempuan lebih tinggi berbanding pelajar lelaki dan juga kebolehan belajar secara kendiri, skor min pelajar perempuan lebih tinggi daripada pelajar lelaki. Okey. Perbincangannya, terdapat hasil daripada kajian ini didapati terdapat 3 faktor yang menunjukkan pelajar telah bersedia untuk belajar menggunakan kaedah elektronik, iaitu pelajar telah mempunyai kemahiran asas menggunakan internet dengan skor min adalah 4, pelajar telah menguasai kemahiran komputer dengan skor min adalah 3.73 dan pelajar rela untuk belajar menggunakan kaedah elektronik dengan skor min adalah 3.17. Tapi pelajar tidak bersedia untuk belajar secara sendiri apabila skor min adalah 3.61.
Okey, untuk hasil kajian mengikut jantina didapati pelajar lelaki belajar teknologi dengan mudah, kerap menggunakan teknologi, mempunyai kebolehan menyesuaikan diri dengan teknologi, lebih mahir belajar secara elektronik dan lebih selesa menggunakan teknologi ketika pembelajaran. Manakala pelajar perempuan pula boleh belajar menggunakan kaedah elektronik pada bila-bila masa, bersedia menghadapi cabaran untuk belajar menggunakan kaedah elektronik, mempunyai peluang yang mencukupi untuk belajar menggunakan teknologi yang berbeza, bersedia untuk belajar secara sendiri dan mampu menyiapkan tugasan yang diberikan menggunakan kaedah elektronik. Hasil kajian ini membuktikan kepada tenaga pengajar bahawa para pelajar sebenarnya telah bersedia untuk mengikuti pembelajaran secara elektronik. ICEHTR2020 galakkan untuk membangunkan modul pembelajaran yang berasaskan elektronik kepada tenaga pengajar perlu dipertingkatkan. Malahan, pendedahan dan latihan yang secukupnya kepada tenaga pengajar diperlukan bagi memastikan pelaksanaan proses pengajaran dan pembelajaran secara elektronik ini mencapai matlamatnya. Sekian saja pembentangan kami untuk kajian ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.